بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله الوافي بسم الله الوافي بسم الله رب السماوات والارض بسم الله الذي لا يدر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat hari ini adalah jumaat yang terakhir ya. Hari ini adalah hari jumaat yang terakhir sebelum kita menyambut bulan Ramadan. <coughs> Sebagaimana yang kita janjikan uh, mulai jumaat yang lepas kita sudah mulakan kuliah Setiap minggu pada hari Jumaat kuliah percuma eh, untuk umum berkaitan dengan remedy-remedy yang kita anggap sebagai rare, rare maknanya uh, sangat jarang diguna oleh para pengamal. Okay, saya add dulu. Mana-mana <Gunang> yang ternampak je lah add. <Gunang> Baru nak minum kopi ni. Eh? Baru minum. Kopi sebab tadi ada hal. Kerja orang pencing bukan nak bayar online. Kita kalau boleh nak pergi sendiri ke TNB ke. Kalau nak bayar kereta pergi sendiri ke bank. Sebab uh, ruang yang kita nak ada ni kita nak bergerak. Kalau kita bayar online semua pakai tekan aja, kita tak bergerak lah duduk di rumah. Jadi saya uh, kegemaran saya pergi berurusan sendiri ke kaunter sebab dengan cara itu kita pun bergerak eh, cergas dalam umur dalam usia kita seperti ini. <coughs> Bukan kita nak rehat sepenuhnya. Ya, sudahlah kita kurang untuk hadir bekerja. Kalau yang nak ke kliniknya, perlu ke kliniknya semua tu. Jadi, bila kita dah tak buat kerja-kerja itu, kita mempunyai masalah lapang, jadi eloklah kita uruskan kerja-kerja kecil itu dengan menghadirkan diri di mana kita boleh bergerak. Maknanya, movement tu ada. Dari segi fizikalnya, movement badan kita ada. Ya, sahabat. Apa yang kita bicarakan setiap hari Jumaat <tuh> ialah remedy remedy rare atau rare remedies remedy jarang-jarang guna tapi biasanya remedy jarang-jarang guna ini bila kita guna dia menepati ataupun dia spesifik dengan apa yang kita nak guna berbeza dengan remedy remedy yang kita klasifikasikan sebagai polycrest remedy polycrest <coughs> polycrest remedy ia merujuk kepada Kepelbagaian penggunaan remedi tersebut <tuh> minggu lepas uh, kita telah membicarakan mengenai Anagallis arvensis. Anagallis arvensis tindakan khususnya adalah terhadap kulit. Eh? Maknanya untuk gatal-gatal, untuk masalah uh, kulit uh, ditikam oleh selumbar. Masalah dropsy, hidrofobia kita sebut minggu lepas. Malah, pada simptom organ kulit itu, <coughs> disebutkan dengan huruf condong, gatal-gatal, kering, erupsi, seperti brand, eh, seperti biji-biji yang dikisar, terutama ke atas kedua tangan dan jari jemari. Itu menjadi keutamaan okey simptom utama bagi anagalis arvensis yang kita bicarakan minggu yang lepas <tuh> ya sahabat hari ini satu hari bulan April eh bukan April full bukan April full tetapi hari ini adalah hari yang dijanjikan uh, sempadan dibuka kalau Asia ya, MS kita kalau kita booking, tiket kita sudah boleh terbang ke luar negara. Bergantung kepada negara tersebut, dia terima kita dua dos ke, tiga dos ke, tanpa dos ke. Maknanya kita boleh keluar. Dan mungkin orang pun sudah bula, boleh mula masuk ke Malaysia. Orang-orang di sebelah selatan Thailand, umpamanya. <coughs> yang selama ini sudah, yang dua, tiga tahun sudah tidak boleh hadir ke sini. Meninggalkan semua pekerjaan, bisnes, kedai-kedai makan mereka, mungkin selepas hari ini dia boleh kembali untuk merancakkan lagi ekonomi di Malaysia. Itu insya Allah lah kita sama doa doakan doa akan kebaikan untuk negara kita Malaysia. So hari ini ya seperti yang saya buat posting semalam kita nak lihat pada satu remedy. Di dalam senarai buku materia medica homeopati <coughs> saya tak pasti yang saya masuk ni betul ke laman <coughs> laman fb ya eh? alamat fb hbi homeopathy center <coughs> uh, harap ada, harap betul lah eh takut kadang-kadang tersilap eh tersilap masuk ke FB yang lain. Jadi, timbul masalah. Jadi, berkaitan dengan uh, Remedi Anantaram Muriaticum ini. Eh. Remedi ini, <coughs> kenapa saya bicara? Eh? Satu perkara nak sebut. Sebab, bulan Ramadhan kali ini, saya akan bicarakan dalam grup dan juga yang percuma seperti hari ini. Dalam grup, saya bicarakan mana-mana Remedi yang belum pernah saya bicarakan dalam grup lain. Uh, grup materi medika yang pertama, grup uh, biokimia homeopati yang sudah tamat semua kedua grup itu. Dan remedy ini juga bukan remedy yang tidak ada di dalam Alan Skinner keutamaan. <coughs> Sebab remedy-remedy yang ada dalam Alan, Alan Skinner sekitar 140 remedy sahaja adalah yang terpilih maknanya yang menjadi kegemaran diguna oleh pengamal berbanding dengan kesemua remedi yang ada di dalam buku material medika Dr. Borik seramai hampir 700 remedi maknanya bercampur dengan banyak rare remedies so kita telah agihkan rare remedies untuk dibicarakan dalam uh, program uh, free untuk sama-sama melihat bagaimana tepatnya terjemahan antara terjemahan Melayu dengan bahasa Inggeris. <coughs> Dan kita boleh ambil manfaat daripada itu. Di samping itu <coughs> dalam grup besok yang akan kita mula esok adalah remedy-remedy utama, remedy-remedy yang biasa ada di bilik rawatan. Itu adalah remedy yang ada di dalam buku Ellen Ske Ataupun kalau tidak ada di dalam Alan's Keynote Sekurang-kurangnya ada dalam dua buku yang saya rujuk Iaitu buku Dr. Casey Banja Dan juga iaitu buku apa nama? Lectures in Homeopathic Materia Medica Eh tak, Master Key ya eh? Master Key itu Homeopathic Materia Medica Ataupun Remedy itu pernah saya belajar sendiri Daripada Dr. Tiu Julian Eng okay? Kalau ada matching remedy Dr. Boric dengan buku yang saya sebut ataupun dengan guru saya, maka remedy itu akan saya bicarakan dalam group live. <laughs> Okey, di dalam uh, program hari ini, seperti biasa, kita bicara mengenai rare remedies. So, Anantaram, walaupun tidak ada dalam Alan Skinnood, ia disebutkan oleh J.H. Clark John Henry Clark MD sebagai remedi yang boleh digunakan secara klinikalnya untuk abses untuk penanahan untuk masalah efonia apa dia efonia efonia <tuk> efonia ni fon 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 kalau ada a sebelum tu maknanya a itu tidak fonia <tuk> fonia itu adalah suara maknanya kehilangan suara So kehilangan suara boleh rujuk. Kalau kita ada masalah sakit kerongkong, kehilangan suara boleh rujuk juga kepada anenterum. At boils disebut uh, sebagai bisul lah. Tumbuh bisul bisul uh, boleh juga digunakan untuk kanser, keradangan lapisan luar kulit akibat jangkitan bakteria disebut sebagai erisipelas. Uh, glandular inflammation, uh, inflamasi kelenjar disebut oleh J.H. Clark. Ada masalah gerun kepada air, okay, hydrophobia, takut air. Ada masalah psikosis, masalah tumbuh-tumbuh, masalah sifilis, masalah konvulsif. Ada juga tumor, okay, tumor bengkak-bengkak dan juga abses-abses. Ini <laughs> disebut oleh JH Clark Maknanya ada abses, ada efonia, ada boils, uh, bisul, ada kanser, ada arispilas, ada bengkak uh, keradangan kelenjar, ada hidrofobia, takut air, sekosis syphilitik konversif, tumor ulcer 12 disebut oleh uh, John Henry Clark. <tuh> uh, tapi bukan bermakna hanya 12 itu saja. Apabila kita lihat uh, penulis uh, menulis kegunaannya di dalam banyak perkara seolah-olah remedy ini juga berupa remedy polycrest yang banyak guna. Memanglah ada banyak guna spesifik bagi beberapa isu kesihatan yang tertentu. <tuh> Tetapi Uh, sejauh mana spesifik itu, simptom dia tidak banyak Tidak diterangkan simptom yang banyak Kalau setakat uh, kegunaan <coughs> untuk satu penyakit tertentu Satu masalah tertentu uh, Simptom dia tak banyak uh, Jadi, mungkin ini salah satu sebab Ia dianggap sebagai rare remedies <coughs> Tetapi... Bagi sesetengah pengamal, remedi ini seperti banyak juga remedi lain yang walaupun bersifat rare ataupun bersifat uh, spesifik, ia menjadi kegemaran uh, pada pengamal-pengamal tertentu. Uh, jadi untuk kita menggunanya, kalau kita boleh rujuk kepada pengamal-pengamal yang biasa menggunanya <coughs> yang uh, mempunyai bukti yang jelas dari segi praktis keberkesanannya kita boleh guna dengan berkesan dan insyaallah <coughs> memberi impak yang uh, memuaskan. So seperti yang uh, kita buat terjemahan di dalam buku Dr. Borik ia diperkenalkan sebagai satu remedy kulit aras tinggi. Okay, satu remedy kulit aras tinggi. Minggu lepas kita sebut mengenai Anagalis Arvensis Anagalis Arvensis diperkenalkan sebagai Satu tindakan yang ketara ke atas kulit Dicirikan dengan kegatalan yang hebat dan menggelenya Tindakan yang ketara ke atas kulit Cirinya gatal dan menggelenya Menggelenya pun banyak sifat-sifat uh, dia Okey ada rasa macam semut-semut, ada rasa macam cucuk-cucuk, ada mas, rasa macam gatal-gatal sedikit. Itu menggelenya. Tapi anantara muriaticum ini <coughs> diperkenalkan oleh Dr. Boric sebagai satu remedi kulit aras tinggi. <coughs> apa makna aras tinggi? Kita kena study apa yang disebut oleh Dr. Boric di dalamnya. <coughs> Pertama, Dr. Boric menyebutkan ananterum ini berguna untuk bengkak-bengkak yang menyakitkan pada pelbagai bahagian. Ha, tidak ada bahagian tertentu. Pelbagai bahagian dan bengkak-bengkak itu sedang bergerak ke arah penanahan. Ha, maknanya, <coughs> okay. <laughs> ada iklan pula. Dia kata free for you. This is not April Fool. Okay, inilah April Fool. <laughs> inilah April Fool. Okay, sebab apa? Saya tidak nampak seorang pun yang hadir dalam program kuliah pagi ini. Maknanya semua akan hadir selepas ini. Mungkin mereka menunggu jadi jam 8, saya pula ada kerja dari jam 7 suku lagi keluar tadi, baru balik jam 9. Okey. So bengkak menyakitkan pada bahagian pelbagai dan bergerak ke arah penanahan. Yang kedua, ananterum muriaticum ini dia mempunyai ciri inflamasi kelenjar. Maknanya sebagian sebarang keradangan berkaitan dengan kelenjar kita boleh refer pada ananterum. Tidak jelas kelenjar mana kena kelenjar sac maxillary ke, kelenjar cervical ke. Kita lihat keterangan selanjutnya. Bahagian kepala. <tuh> Bahagian kepala. bahagian kepala eh ya kita lihat sakit menikam otak seperti hujung panah sakit ada rasa sakit menikam pada otak seperti hujung panah dan melarat ketika tengah hari sakit menikam bahagian otak seperti hujung panah teruk tu melarat apabila sampai pada tengah hari keempat tiga dah kita sebut bengkak yang menyakitkan pada bahagian yang bergerak ke arah penanahan. Kedua, kita sebut inflamasi kelenjar. Ketiga, sakit menikam otak seperti hujung panah. Yang keempat, herpes, ulcer dan tumor. Tiga benda ni. Herpes, ulcer dan tumor atas kulit kepala. Okay. Simptom dia. <tuh> ada herpes. Very general. Tumbuh seperti ketuat atas kedua bulu kening. Ini spesifik sikit. Tumbuh seperti ketuat atas bulu kening. Itu kita boleh nampak. Bisul dan tumor di atas hujung hidung. Ada bisul. Ada bengkak. Ada bengkak tumor di atas hujung hidung. Lidah merkah. Yang kelima tadi tumbuh seperti ketuat atas kedua bulu kening bisu dan tumuh atas uh, hujung hidung ha, kita boleh sekali kan itu tumbuh-tumbuhan yang keenam lidah merekah seolah-olah dihiris pada tepi-tepi okey pada bahagian lidah ada nampak rekahan seperti dihiris pada tepi-tepi dan keluar air liur yang banyak okey maknanya ada rekah-rekah dan pesakit cenderung mengeluarkan air liur yang banyak Okey, urin air, kenc air kencing keruh tebal penuh dengan mukus. Okey, keruh tebal penuh dengan mukus. Saya letak yang ketujuh. Yang tu saya tidak lihat penting tapi simptom ada keruh tebal penuh dengan mukus. Tebal ni perkataan dia kalau air kencing merujuk kepada pekat. Maknanya air kencing itu kedudukannya pekat banyak mucus. Yang ketujuh penting ialah mendesak untuk kencing berterusan. Sentiasa rasa hendak kencing. Kenapa penting? Kerana ini adalah huruf dalam italic uh, yang uh, dicetak di dalam buku Dr. Boric mendesak untuk kencing berterusan ada selalu rasa nak kencing maknanya boleh guna anenterop walaupun kita ada remedi lain alantara ini jelas dari segi simptom rasa mendesak untuk kencing sentiasa rasa nak kencing pun di kencing tidak dapat tahan walaupun sedikit air kencing maknanya memang ada saja rasa nak kencing terus kita kena pergi kita tidak tahan untuk menakung air kencing kita tidak upaya untuk mengawal pun <tuh> disebut uh, simptom cystitis Okey, disebut simptom sistitis. Maknanya keradangan dalam saluran kencing ataupun mungkin keradangan dalam pundi kencing. Bahagian seksual, eh? bahagian seksual maknanya merujuk kepada perempuan atau lelaki. Sab, sakit seperti syengkel. Seperti syengkel yang berupa lesi, sifilis mungkin, asa kecil, dan yang kesembilan, bengkak seperti skirus pada cervix. Maknanya ada bengkak uh, yang berupa seperti kanser pada bahagian bukaan, bahagian bawah rahim yang buka ke faraj itu, ada bengkak seperti skirus uh, disebut oleh Dr. Bori skirus light. Skirus light uh, swelling. Okay. Sekirus like swelling okay. Saya tak buka ni Saya tak buka internet Kalau saya buka internet kita boleh tahu Apakah perkataan sebenar yang merujuk kepada Bengkak seperti sekirus pada cervix Kesepuluh simptom penting ananterum. Ini ialah Payudara dia membengkak okay. Payudara dia membengkak, mengeras Kedua putingnya melecit atau melelas boleh cuba guna remedi ini. Sekarang kita pergi pada bahagian kulit. Sebagaimana disebut di dalam pengenalan oleh Dr. Borik tadi, ia mengatakan satu, Anantaram ini satu remedi kulit aras tinggi. So, kita lihat apa yang disebut di dalam uh, buku Dr. Borik ni. Dia kata kuku-kukunya berpenyakit dan berbentuk luar biasa atau cacat. Itu terjemahan yang saya buat. Apa yang dimaksudkan luar biasa atau cacat? Dia sebut deformed nails. Deformed nails. Kuku-kuku yang rosak, yang cacat. Itu maknanya kita boleh rujuk pada anantara. Eh, boleh ambil potensi rendah lah biasanya untuk masalah fizikal seperti ini. Jika ada simptom peluh di kaki, dengan bauan yang kuat. Okey. Perpeluhan di kaki dengan bau yang kuat. Boleh rujuk antero Ke 12 ke 13, dua kali 12 saya sebut di sini. Ini sepatutnya simptom yang ke-13. Kulit tadi kita sebut kuku-kukunya berpenyakit luar biasa atau cacat. Yang ke-12 kita sebut peluh di kaki berbau kuat. Dan yang ketiga belah kita sebut, ada abscess, bisul, penanahan. Sebab tadi pun di awal kita sebut ini adalah remedy kepada bengkak-bengkak atau masalah kulit yang cenderung kepada penanahan. So, abscess, bisul disebut bahagian uh, organ kulit. Ada borosal, maknanya, terjemahan saya borosal, maknanya ada pen pengalseran di situ. Bahasa Dr. Boric disebut abscesses boils ulcers maknanya bisul-bisul yang menanah dan ulcer-ulcer. Okey, apabila saya salah satu, <laughs> salah satu lagi yang ke-14. Okey, yang ke-14 dalam simptom yang agak banyak juga dalam rabies ini ialah erysipelas. Maknanya ada radang akut pada kulit. Radang yang bersifat akut yang tidak lama, beberapa hari kita rasa sakit boleh guna. Remedy ini masalah pruritus. Ini dicatat sebagai satu perkataan yang merujuk kepada suatu keadaan gatal yang teruk. Mungkin gatal itu disebabkan oleh jenis alergi. Mungkin emosi yang mencetuskan gatal tersebut hal itu disebut sebagai pruritus dan akhir sekali disebut herpes. Di banyak tempat disebut di, di, perkataan herpes dalam remedi ini tetapi tidak ada satu pun yang ditulis dalam bentuk italic. Ha, maknanya boleh guna tidaklah seperti abses tadi atau ulcerasi tadi tapi herpes sebarang vesikel yang kecil-kecil pada kulit kita boleh guna ada vesikel atau letusan di bibir mulut ataupun letusan di kemaluan itu adalah satu petunjuk yang merujuk kepada beberapa remedi dan di antara remedi itu ialah remedi ananterum so hubungan remedy ini dengan remedy lain dia minta bandingkan dengan stafisagria, mercurius makna mercurius soul uh, tujah occidentalis, tiga remedy ini adalah tiga remedy yang popular berkaitan dengan masalah kulit so boleh bandingkan kegunaannya <tuh> so apakah potensi yang sesuai untuk digunakan Dr. Borik menyarankan potensi ketiga Okey, sebagaimana saya sebutkan Ini adalah kumpulan remedi Yang uh, bersifat rare uh, Guru saya Dr. Tiu pun uh, uh, tidak pernah menyebutnya Tidak ada di dalam uh, buku Alan Skindook tetapi ada di dalam dua buku penting yang membicarakan banyak remedy seperti J.H. Clark punya Dictionary of Materia Medica dan juga uh, Materia Medica Homeopathy Dr. Boric. So saya saya ringkaskan uh, saya ringkaskan untuk mengakhirkan kuliah pagi ini. Pertama, ananterum boleh guna untuk bengkak yang menyakitkan di mana-mana bahagian yang bergerak ke arah penanahan. Ada inflamasi kelenjar. Ketiga, ada rasa sakit menikam otak seperti hujung panah. Keempat, ada herpes, ulcer dan tumor atas kulit kepala. Kelima, tumbuh seperti ketuat. Itu yang boleh dibandingkan dengan tujar tadi. Atas kedua bulu kening. Dia spesifik atas kedua bulu kening. Kelima, keenam, lidah lidah merekah seolah-olah dihiris pada tepi-tepi ketujuh mendesak untuk kencing berterusan ini dia punya simptom jelas dia dalam italic mendesak untuk kencing maknanya pundi kencing kita tidak tahan walaupun sedikit untuk menakung air kencing jadi kita kena terus pergi untuk kencing Kelapan, sakit seperti shanker. okey sakit seperti Sengker <coughs> Okey, ada al sekecil, Lesi LC primer kita boleh sebut lah. Sengker ni. Ke sembilan bengkak seperti skiris pada cervix, eh, kan, disebut spesifik pada bahagian cervix. Ke sepuluh, buah dada ataupun payudara membengkak dan mengeras. Putingnya pula melecik dan melelas. Ke sebelas, kuku-kukunya berpenyakit dan berbentuk luar biasa atau cacat ke-12 peluh di kaki berbau kuat ke-13 ini yang jelas diaitelikkan iaitu abses bisul dan borok ulcer ke-14 erysipelas pruritus herpes gabungkan ketiganya sekali maknanya kita ada 14 simptom yang kita boleh refer pada anantherum okey kita boleh uh, pastikan bahawa ini remedy banyak berurusan dengan bahagian kulit sebab uh, dalam bahagian relationship of remedies pun teborik menyebut bandingkan dengan Staphysagria, Mercurius dan Tuja Okey, sesiapa yang ingin menggunakan remedy ini, boleh guna potensi 3, potensi 6 uh, tidak ada masalah dan kita lihat kesannya selepas itu, itu saja untuk uh, kuliah pada pagi ini sebagai permulaan sempena menyambut Ramadan insyaallah kita akan jumpa lagi di minggu hadapan ha, minggu hadapan jumpa lagi salam daripada saya salam Ramadan mudah-mudahan puasa pada kali ini pada tahun ini uh, lebih memberi manfaat keberkatan dan rahmat kepada semua assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh